menyanyai Allah ke atas kita. Bahkan kita kena ingat itu adalah kebaikan Allah ke atas kita kerana kita hamba Dia yang beriman. Kita kena ingat, memang hamba Allah yang beriman, Allah kasih. Bila kekasih buat terhadap kekasih dia, tentulah bukan zalim, tentu ada kebaikan. Kalau kita belajar di dalam tajuk, di dalam hadis, kita akan nampaklah hikmah Allah kasih kepada hamba Dia. Kita banyak bersalah, banyak dosa dengan Allah. Kalau kita mati dengan tidak ada kesakitan, dengan tidak ada tipu bala pada Allah, memang kita akan masuk neraka kalau mengikut kesilapan kesalahan kita. Tetapi dengan sebab Allah kasih kepada kita, Dia menjatuhkan bala, menjatuhkan kita di dalam kesusahan. Dengan sebab kita jatuh di dalam kesusahan, kita dapat keampunan daripada Allah. Bila kita mati dengan kesusahan itu, kita mati di dalam keadaan kita bersih dari dosa, kita akan dapat rahmat daripada Allah, dapat syurga Allah. Alhamdulillah. Hak kita tak suka, hak kita takut, kita duduk di dalam keadaan selamat, sehat sepanjang masa, mati di dalam keadaan sehat, selamat di dalam keadaan begitu. Itu kita takut. Dengan sebab tidak ada perkara yang jadi sebab bagi dapat keampunan kita daripada Allah. Tak ada sebab bagi kita dapat maaf daripada Allah. Kalau ada sakit, alhamdulillah. Dengan sakit kita sabar. Bila dengan kita sabar, kita dapat rahmat daripada Allah. Satunya dapat maaf, dapat keampunan daripada Allah. Itu sakit kita tu jadi baik pula bagi kita. Dan hikmat suruh Allah dan tegah Allah itu zahir pencubaan. Allah nak zahir, nak zahirkan percubaan Dia. Periksa dia, adakah taat hamba itu atau tiada. Dan tiada jadi i'tiraf atas mazhab ahli sunnah firman-Nya Allah Ta'ala, wala yarda li'ibadihil kufr. Artinya, dan tiada redha ia Allah bagi segala hamba-Nya akan kufur. Allah tak redha hamba Dia jatuh kufur. Allah tak redha hamba Dia kerja kufur. Benar kufur Allah tak redha. Jadi kalau mengikut mazhab Mu'tazilah, ini dalil dia. Bila Allah tak redha, tentu Allah tak kandak. Allah tak kandak. Sebab Dia tak redha. Di atas mazhab kita ahli sunnah, tak berlawan. Tak jadi i'tiraf. Nak mari kritik dengan ayat ni, tak betul ahli sunnah, tak boleh. Sebab kerana bahawasanya kehendak itu lain daripada redha. Jadi tak berlawan. Dia tak redha tapi dia kehendak. Boleh beripung dua tu. Dia tak suka benda tu berlaku. Tapi dia kehendak nak beri berlaku. Boleh? Itu nisbah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nisbah dengan kita nampak zalim lah. Kita nak beri nampak mudah sikit. Orang pemerintah dia tak suka rakyat dia susah. Gitu tak? Tak ada orang nak beri rakyat susah. Tetapi dia buat beri rakyat susah. Dia merita bila rakyat susah, dia pula untung. Dia bagi RM500 sebulan. Ni orang aku. Misalnya. Jadi maknanya itu baru pemerintah yang biasa baru. Kalau ni pemerintah alam Allah, dia lebih tahu. Dia bukan nak tipu, bukan nak apa. Itu cara dia. Memang kat sana lah pemerintah siam macam tu. Kalau dia bercakap, kita nak agak rakyat kita tak suka rakyat kita susah. Begitu dia bercakapnya. Bila dia jadi kerajaan, pitihlah hak dia ambil buat rumah dia dulu.
Kita ni berah pun mahal walaupun berah kita produk sendiri. Begitulah caranya. Mana dia kira ada hikmat dia. Kerana bahawasanya kehendak itu lain daripada redha. Bermula yang berpegang dengan ayat yang tersebut itu dibinasakannya atas bersamaan keduanya. Tu dibinasakannya tu. Tulis begitu tak? Dibinasakannya. Rasa itu tak betul. Orang yang berpegang dengan ayat ini, dia dibina bukan dibinasa. Wa tamassuku bil ayah mabniyun ala taradu fihima, bukan dibinasa, dibina. Tetapi bila taik tobak tu jadi sin, jadi dibaca dibinasa. Hak betulnya bermula yang berpegang dengan ayat itu, dengan ayat wala yarda li ibadihil kufr. Allah tak redha bagi hamba dia kufur. Bila Allah tak redha, tak kanda. Orang berpegang begitu dibinakannya, kan berpegang dengan ayat itu atas bersamaan keduanya, yakni redha dengan iradat. Dia kata sama. Bila tiap-tiap perkara yang Allah redha, tentu Allah kandak. Tiap-tiap perkara Allah kandak, tentu dia redha. Bila perkara dia tak kandak, dia tak redha. Dia kata sama dua tu. Redha dengan iradat sama. Bina di atas tu lah. Baru dia iktiraf di atas ahli sunnah. Kita tak. Redha lain, kehendak lain. Dan iaitu bersamaan kedua-dua tu batil, yang palsu. Dan dengan jumlah yakni kesimpulan. Kalau bahasa bercakap bahasa baru kita, dengan kesimpulan, maka lazim atas mazhab Mu'tazilah bahawa kebanyakan barang yang jatuh di dalam alam ini atas ketiadaan kehendak Allah Ta'ala. Itu kesimpulan. Benar hak berlaku di alam ni banyaknya Allah tak kehendak. Daripada bercuri, berjudi, berzina, bercakap bohong, takabur, ria, semua tu benda jahat belaka. Itu dengan tidak kehendak Allah. Bolehkah benda yang berlaku ni dengan tidak kehendak Allah? Tak boleh jadi. Dan sungguhnya telah dihikayat akan bahawa setengah daripada a'immah ahli sunnah hadir ia serta setengah Mu'tazilah bagi berhujah. Ini benar cerita lah. Cerita ni sahih dia sejauh mana wallahu alam. Cerita ni yang begini kita kena tahu juga pokok, dengan secara ijma, dengan secara luas-luas kita tahu. Cerita-cerita ni kita nak pergi pakar 100% tak boleh. Hak boleh pakarnya cerita gulawai kita. Orang hak seterung kita, hak menyalahi dengan kita, dia cerita molek kita. Tu kita boleh pakai. Dia cerita, kita balah dengan dia, kita mujadalah dengan dia, benar kita. Dia kata aku bahas dengan puak ahli sunnah, benar dia. Tu kita boleh pakai. Kalau dia cerita orang Mu'tazilah, ada hikayat dia. Dia hikayat dia bermujadalah, bahas dengan ahli sunnah, mati ahli sunnah, benar dia. Kita ahli sunnah, kita cerita kata kita bahas dengan Mu'tazilah, mati Mu'tazilah, benar kita. Orang Wahabi dia kata dia bahas dengan ahli sunnah, benar dia. Kita orang ahli sunnah kata kita bahas dengan orang Wahabi, benar kita. Jadi hak siapa benar kalah tak tahu. Jadi yang masing-masing nak nak tunjuk kelebihan, nak kata hak kita ni betul. Kalah dia tak mengaku kalah. Tak mengaku kalah. Dan lagi pula cerita tu kadang-kadang cerita dibuat. Cerita hikayat setengah. Panjang masalah tajuk cerita tu. Kodai yang saya duk baca sikit-sikit lah, tak baca banyak. Nampak begitu
Cuba tengok orang Wahabi, dia ambil Muhammad Alawi pergi bahas, dia pakar masuk di majlis dia, masuk di majlis dia khusus bahas tajuk molok, khususnya habidah molok. Dengan orang lain tak boleh, dia saja. Dia keluar sudah bahas siap semua, dia keluar iklan, dia keluar buku hiwar, berbincang, berdialog dengan Al-Maliki, dengan Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Keluar satu kitab. Dia tanya Muhammad Alawi, jawab tak betul. Tanya Muhammad Alawi, jawab tak betul. Kalah Muhammad Alawinya, sesak Muhammad Alawinya. Itu cara dia. Lepas tu ini akan keluarlah orang yang aliran dia. Ada kita ni ada berdialog dah, ulama ahli sunnah dengan ulama tasawuf, ulama ahli sunnah dengan ulama ahli sunnah hak dia, ulama dengan ahli fuak sesat, ulama fuak sesat buat kita. Begitulah keluar dia, sebar dia. Tapi hakikat sebenar orang dia hak kalahnya. Dia tak boleh jawab. Muhammad Alawi jawab satu persatu, dia tak buat terbit hak sebenar. Bila Muhammad Alawi terbit daripada likungnya, kurungnya dia, cerita hak sebenar. Oh, tak serupa dengan hak dia, sebar. Tu cara dia. Cara Wahabi. Begitulah gulawai dia, begitu cara. Kadang kita sendiri supaya kita ahli sunnah. Bahas ke Allah dah pun kita kata benar. Kita cerita kau kata benar kita. Bukan masalah kalah benar tu betul tak betul, satu masalah. Bila kalah tentu kalah, kena kata kalah lah. Tapi kalahnya kerana tak ada ingat, tak ada nak jawab hari ni. Sebab tu saya kalau nak bermujadalah, nak bahas, saya nak berjanji masa kita bahas boleh 7 hari. Tak boleh masa tak lagi. Sebab apa? Demo tak boleh jawab hari ni, esok demo mari jawab. Kita beradu sakat lapar. Lapar nak kita boleh lapar nasi. Kita beradu makan nasi. Jangan beradu dengan kata kita beradu dulu. Tak boleh. Kita terus winyata hak sebenar. Begitu tak apa boleh. Kalau kata hari ni saya tanya, tak boleh jawab lagi. Ya, jawab esok. Malam ni balik telaah, balik tengok betul mana tempat nak jawab soalan saya misalnya. Baru kata nyata sungguh. Tengok hikayat macam mana. Hikayatnya setengah pada a'immah ahli sunnah habdi, di setengah dengan Mu'tazilah untuk berhujah, untuk berdialog, untuk berbahas. Maka tak kala duduk Mu'tazilah berkata ia, ni orang hebat ya begini. Dia tak kena buka majlis dah, dia buka sendiri majlis. Tak ada pengurusi. Dia pakai terus, dia duduk, dia kata subhana man tanazzaha 'anil fahsya. Lalu dah tiba dah gocoh lalu dah. Tak kena hakam kata pain dah. Pakai naik di atas setip, pakai tibuk lalu dah. Dia kata kan yakni maha suci Tuhan yang suci daripada berkandak akan fahsya. Bersih Allah daripada kehendak akan fahsya. Artinya yang lewat-lewat, yang kotor-kotor, iaitu maksiat. Allah tidak kehendak akan maksiat. Allah bersih daripada benda keji. Maka berkata ahli sunnah pun jawab, subhana man la yaqa'u fi mulkihi illa ma yasha. Sama hujung bunyi syak belaka. Kalau kita tak pandai nak jawab bunyi serupa, orang bijak, orang bijak dia cepat, dia mari jawab serupa ya. Subhana man la yaqa'u fi mulkihi illa ma yasha. Artinya maha suci Tuhan yang tiada jatuh di dalam miliknya melainkan barang yang dikehendakinya. Tidak ada di dalam milik Allah melainkan hak dia kehendak. Ahli sunnah kata. Maka berkata Mu'tazilah, adakah dikehendak oleh Tuhan kamu bahawa deraka hamba? Allah kehendakkan nak hamba deraka? Mu'tazilah tanya. Maka berkata ahli sunnah,
Adakah derhaka hamba akan Tuhan kami itu padahal dengan keras? Ahli sunnah jawab kata, hamba-hamba derhaka tu. Kita hamba derhaka pada Allah, kita derhaka pada Allah dengan mengerasi. Allah paksa suruh kita derhaka. Kita tak derhaka pun, kita tak mau derhaka pun, kita jadi derhaka juga. Maka berkata Mu'tazilah, khabarkan olehmu akan daku, jika menegah Tuhan akan daku akan penunjuk, dan menghukum ia atasku dengan kejahatan, adakah berbuat baik ia kepada aku atau berbuat jahat ia? Mu'tazilah tanya, kalau Allah tak beri hidayah pada aku, kalau Allah kata aku ni kufur, Allah hukum di atas aku kufur, adakah Allah buat jahat pada aku atau Allah buat baik pada aku? Aku nak ke Islam, tapi Allah tak tunjuk, Allah tak beri Islam. Aku tak mau kufur, Allah beri aku kufur. Allah buat jahat ke Allah buat baik pada aku? Maka berkata ahli sunnah, jika menegah ia Allah akan dikau akan barang yang ia milik bagi engkau, akan barang akan perkara yang ia perkara milik bagi engkau. Kalau Allah tak bagi kepada awak, barang tu barang milik awak, Allah tak bagi, maka sungguhnya telah jahat ia. Itu Allah jahat. Kalau Allah tak bagi barang hak engkau, kalau Allah tak bagi kepada awak, barang tu hak awak, maka Allah jahat. Dan jika menegah ia Allah akan barang yang ia barang baginya bagi Allah. Kalau Allah tak bagi kepada awak, barang yang Allah tak bagi tu hak Allah, milik dia, maka menentu ia Allah dengan rahmatnya akan barang yang dikehendakinya. Yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Allah menentukan dengan rahmatnya mereka yang dia kehendak. Hak tu ikut Allah. Allah nak bagi kepada siapa kerana barang dia. Hidayah ni hak dia. Dia nak bagi pada siapa boleh. Dia tak bagi pada awak, tak ada masalah, sebab hidayah tu hak dia. Kalau hak awak, baguslah Allah jahat. Maka putus hujah Mu'tazilah daripada munazarah. Habis, tak boleh jawab, mati kukuk Mu'tazilah. Kita jawab banyak tu lah. Kita ambil kata sudah banyak tu. Hak hakikat lagi, Mu'tazilah dia beradu ke wallahu a'lam, boleh jadi panjang lagi, dia tak munazarah 2 minit begitu. Tak itu. Munazarah, buat majlis munazarah 2 minit. Lepas tu sudah balik. Tak boleh jadilah, ada di sana wallahu a'lam. Sebab itulah yang tajuk hikayat ni, tajuk cerita ni kita ambil buat hilal-hilal kesik boleh lah. Tak payah hilal kesik. Ketahui olehmu bahawasanya musannif mentafsir ia musannif akan karahah itu dengan ketiadaan kehendak, supaya jangan ditawahum bahawa murad dengan karahah maknanya yang syar'i, dan iaitu tuntut meninggalkan suatu akan sebagai tuntut yang tiada jazim, yakni tiada diseksa atas orang yang berbuat dia. Maka bahawasa makruh syar'i itu harus bahawa ta'alluq irada Allah Ta'ala akan dia, yakni dikehendakinya. Jangankan makruh, dan yang haram pun, bukan makruh saja, haram pun dikehendak Allah, kerana tiada melazimkan antara suruh dan antara irada, antara suruh dan kehendak pada mazhab ahli sunnah wal jamaah. Tak lazim, bukan kata tiap-tiap yang disuruh dikehendak, tiap-tiap yang dikehendak disuruh. Di si ahli sunnah bukan. Khilaf bagi Mu'tazilah pada kata mereka itu bahawa irada itu atas muwafakat, ia akan amar akan suruh. Tiap-tiap dia suruh tentu dia kehendak. Dan dibinakan i'tikad mereka itu atas demikian itu bahawa makruh pada syarak itu tiada dikehendak Allah. Allah tak kehendak kerana benda tu benda Allah tak suruh. Maka tersalah mereka itu kerana tiada lazim antara keduanya, antara suruh dan kehendak. Tetapi adalah antara keduanya itu umum dan khusus daripada satu wajah.
umum wa khususun min wajhin. Maka terkadang menyuruh Allah dan berkandak ia. Tu ada kala suruh dan kandak seperti iman sekalian nabi dan sekalian malaikat dan sekalian mukmin. Orang-orang beriman ni Allah suruh dan Allah kandak. Dia beripung di situ. Dan terkadang tiada menyuruh Allah dan tiada berkandak ia. Ada kala suruh dak cerai kedua-dua. Tak suruh tidak kandak seperti kufur pada hak mereka itu, kufur anbiya, kufur malaikat. Dan terkadang menyuruh Allah dan tiada berkandak seperti iman orang yang terdulu pada ilmu Allah, bahawa tiada beriman seperti Abi Jahal dan Abu Lahab dan tentera keduanya. Allah suruh tapi dia tak kandak iman Abu Jahal. Maka bahawasanya mereka itu disuruh dengan beriman tetapi tiada dikandak oleh Allah Ta'ala akan dia daripada mereka itu. Dan terkadang berkandak Allah dan tiada menyuruh ia seperti segala yang makruh dan segala yang haram. Allah kandak tapi dia tak suruh, bahkan dia larang. Dan segala yang harus, maka bahawasanya berkandak Allah akan dia. Dalilnya dengan dalil jatuhnya, yakni berlakunya, dan tiada menyuruh ia dengan dia. Dan kata musannif rahimahullah ta'ala au ma'adzuhul awil ghaflah, artinya dan demikian lagi mustahil atau Allah Ta'ala menjadi ia akan suatu daripada alam ini serta lupa atau lalai, itu mustahil. Maka jika dikata orang apabila adalah lupa dan lalai dan ilat dan tabiat itu masuk di dalam karahah, dengan ditafsirkan karahah itu dengan ketiadaan berkandak, nescaya adalah ia lupa lalai ilat tu terkaya daripada segala. Nescaya adalah ia ketiadaan berkandak, nescaya adalah ia karahah dia, terkaya daripada segala yang tersebut itu, yang tak hajat kepada kata illa tabi'a ma'azuhul awil ghaflah, tak kena sebut dah. Maka tiada berhajat kepada menyebut akan dia, tak hajat pada sebut au ma'azuhul, maka dijawab akan dia dengan bahawasanya disebut akan dia oleh musannaf serta keadaannya segala perkara itu terkaya daripadanya, yang tak hajat pada sebut. Kerana bahawa maksud pada ilmu ini, tujuan ilmu akidah menyabitkan aqaid atas wajah ini tafsil. Akidah ni dia kena sebut dengan cara satu persatu. Lebih lagi tajuk sifat 20 ni. Sebab tajuk ni yang berlaku, yang berkeliling akidah padanya. Akidah duk keliling dengan dia, yang jadi kufur. Orang yang kufur duk keliling dengan kufur sifat 20 lah. Oleh itu kena sebut dengan jalan tafsil. Kerana bahawa bahaya jahil pada ilmu itu amat besar, yang ilmu akidah. Maka tiada memadai padanya dengan am, dengan umum, daripada khas yang tinggal khas. Dan tiada memadai dengan malzum daripada lazim, tinggal lazim. Hak lazim pun kena sebut. Dan ketahui olehmu bahawasanya bersalahan ulama pada mentafsirkan makna zuhul dan ghaflah itu. Maka kata qil, bermula makna zuhul dan ghaflah itu bersamaan keduanya. Sama saja zuhul dengan ghaflah. Itulah hak segera faham. Hak bahasa mudah-mudah. Bukan hak halus-halus dak. Hak cakap biasa tu zuhul dengan ghaflah tu sama saja. Iaitu makna dia lupa. Macam Melayu kita lah, lupa lalai. Apa beza antara lupa dengan lalai? Mana kalau kira kasar agak sama saja. Kalau kira halus-halus tu lain lah laginya. Lupa tu lain, lalai tu lain. Bahasa Melayu kita. Begitu jugalah bahasa Arab. Dan kata qil, ghaflah itu terlebih umum daripada zuhul. Ghaflah lebih umum pada zuhul, kerana bahawa zuhul itu iaitu ketiadaan mengetahui dengan suatu, serta taqaddum mengetahui, serta terdulu mengetahui. Itu nama zuhul. Dulu tahu, sekarang lah ni tak tahu. Itu nama zuhul.
Itu Melayu kata lupa. Terlupa. Terlupa dah. Dulu ingat, sekarang terlupa. Ada pun orang yang tak ingat Quran langsung, kita tanya macam mana Quran hari ni. Terlupa dah kah? Terlupa. Mana tak ingat langsung-langsung aku. Tak boleh nak kata terlupa. Kalau orang yang ingat dah, cuba baca Quran. Baca surah Sajadah. Aku terlupa. Dulu ingat. Jadi terlupa. Itu makna tuzuhul. Dan ghaflah itu tiada mengetahui dengan suatu mutlaqan. Tak tahu langsung-langsung. Nama dia ghaflah. Itu kata lalai. Seperti kita lalai daripada orang kafir, lalai daripada Allah. Apa lalai pada Allah? Terbenar dia ingat Allah, sekarang dia lalai. Terbenar dia tak gambar Allah langsung, dia tak faham Allah langsung-langsung. Itu nama ghaflah. Mana ghaflah tu umum lah. Orang terlupa daripada ingat. Asalnya tahu, ingat. Kalau dia terlupa, panggil ghaflah. Dia tak ada ingat langsung, tak tahu langsung, nama ghaflah. Adapun ghaflah, tak lupa kalau dia pada tahu, terlupa kalau dia pada ingat. Itu nama dia zuhul. Dan kul yang akhir ini barang yang zahir bagi muallif. Ini zahir bagi musannif Tuan Mata As-Sanusi. Dia data dua, au ma'az zuhuli awil ghaflah, isyarat pada hak lain. Dan kata qil bermula zuhul itu terlebih umum daripada ghaflah. Dan ghaflah itu hilang suatu daripada mudrikah serta kekalnya pada apa tu? Pada hazah. Tak betul, pada hafizah. Pada hafizah. Itu ghaflah. Ghaflah itu hilang daripada mudrikah, kekal di dalam hafizah. Dan zuhul itu hilangnya daripada mudrikah mutlaqan. Sama ada kekal tak kekal, tak kira. Ghaflah tu umum. Maka atas kata ini, maka lupa itu muradif bagi ghaflah. Seperti barang yang diambil daripada ibarat qamah, sekira-kira berkata ia ghafala anhu tarakahu wasaha anhu. Maksud lupa sini yang maka lupa itu yakni sahwu. Bahasa Arab ni ada tiga. Adanya zuhul, ada ghaflah, ada sahwun. Ada sahwun. Maka kalau kira di dalam bahasa, ghafala dengan ghaflah dengan sahwun, sujud sahwi dia. Sahwi dengan ghaflun tu hak tula. Tengok bahasa di dalam qamah muhit, ghafala anhu makna tarakahu wasaha anhu. Artinya lalai ia daripadanya dan meninggal ia akannya, dan lupa ia daripadanya. Itu makna lalai. Lalai makna lupa. Makna lalai dengan lupa makna sama. Kalau kata zuhul, zuhul tu turut kul yang ketiga ni lebih umum. Sebab apa? Dia tu hilang ingatan daripada mudrikah. Tak kira sama ada di hafizah atau tidak ada di hafizah. Boleh faham? Sikit benda ni tak ada hubung kait sangat. Kita ni, kepala kita ni dia ada, otak kita dia ada pembahagian dia. Cara halusnya kita hanya baba Google. Tu hak lebih halus lagi. Tapi ni cara kasar-kasar, cara baboli ya. Cara kitab ni. Dia ada dua kawasan otak kita. Kawasan depan, kawasan belakang. Ya dua. Otak kita ada dua. Hak sebenarnya dia ada tiga ni. Tiga topak. Kita ambil dua ni, dua bahagian dia bahagi. Bahagian yang pertama hak depan nama dia quwwah mudrikah.
tenaga otak yang boleh nak faham. Boleh nak faham bila orang cerita, bila orang bercakap, dia boleh faham. Dia ambil faham kat sini, ingat kat sini. Bila dia sudah faham, dia mari sipai kat belakang. Hak belakang ni nama quwwah hafizah. Hak ni hak bahasa Inggeris panggil memory dia. Memory dia panggil. Memory ni hak di belakang, hak tempat sipai. Tempat sipai maklumat. Yang hak belakang ni. Sebab tu kalau kata orang nak tengok orang otak cergah tak cergahnya, dia tengok betul depan dia. Kalau dahi dia luas tu otak cergah. Apa? Otak besar depan yang ni mudah faham je cergah. Tapi ingat tak boleh agak juga. Kena tengok. Kalau nak tengok orang ingat, tengok kepala butuk belakang tu, ingat kuat. Otak dia besar belakang. Memory dia belakang tu. Hak belakang ni nama dia tempat sipai. Bila hilang hak depan ni, hilang hak depan ni, nama dia zuhul. Terlupa. Hak belakang ni ada ke tak? Ada tak ada penting. Kalau kata ghaflah, hilang kedua. Hak depan ni pun hilang, hak belakang tu pun hilang. Tu baru nama ghaflah. Sebab tu kalau kita terlupa nak buat macam mana nak mudah ingat? Hak kita ingat dah ke? Kalau dia terlupa, kita nak buat macam mana nak ingat balik? Pandai tak? Tak pandai. Sebab tu terlupa juga. Ni orang-orang tua kita, bila dia terlupa nak ingat balik, dia kena katak batal tekak ni. Pukul kat belakang ni. Kocok memori, mari klik. Mari kata. Baru dia mari balik. Kalau tak mari lagi, ambil tukul dia. Dia mari balik, dia kocok, dia diam, dia tak berjalan sebab kita tak pasal lama gila tu. Memori tu dia masuk hawa, masuk gapo tu dia basah-basah tu. Tak berjalan. Nak beri dia berjalan macam mana? Pukul belakang. Pukul. Dia ingat balik ni tempat simpan dia. Kalau kat depan ni tak. Kat depan ni dia untuk ambil je. Dia sipai sebentar. Dia taruh kat belakang. Sipai dia taruh kat belakang. Siapa memori banyak, kalau 500 gig tu boleh banyak sipai. Kita ni tak ada gig gigabyte ya, K ya, bukan G dak kita. Kecil saja. Bila banyak jadi kering. Bila mengaji banyak sikit, aku tak zirah. Tak rak nak pikir aku. Saya panggil memori kita kecil, Allah bagi kecil. Ada orang yang Allah bagi memori besar tu, Masya Allah. Tiba kita ada tengok dalam YouTube tu. Ingat Quran lebih pada komputer lagi. Tanya muka ni awal dia ayat apa, yang akhir ayat apa, muka yang sebelumnya, muka belakangnya halaman. Dia boleh cerita habis, Masya Allah. Itu anugerah betul lah, kurniaan Allah. Itu perbezaan antara ghaflah. Sebab tu dengan secara kasar mudah kita sama saja. Bila tak ingat gak panggil terlupa lah. Bila kata terlupa apa, lalai lah. Sama ya. Tak payah cakap banyak, susah saja. Adapun nisyan, satu lagi pula dah. Nisyan, Melayu kata terlupa juga. Nisyan, nasi tu terlupa oleh aku. Maka iaitu terlebih akhas, terlebih khusus daripada zuhul. Kerana bahawasanya nisyan hilang suatu daripada hafizah dan pendapat. Padahal berserta, hilang habis lalu dah. Namun nisyan berserta, yakni ma'an jami'an. Kalau ghaflah tu hilang daripada mudrikah, ada di hafizah. Kalau zuhul tu umum. Hilang daripada mudrikah semata-mata. Adapun nisyan hilang habis, di mudrikah pun hilang, di hafizah pun hilang. Bermula wajah menafikan tiap-tiap daripada zuhul dan ghaflah bagi iradah itu. Wajah ilah berlawanan, bernafiyah iradah dengan zuhul, bahawa keduanya menafikan bagi ilmu.
Yang sebenarnya terlupa ni lawan ilmu. Ilmu mengetahui. Bila terlupa hilang ilmu, tidak mengetahui. Tapi musannaf dia bila lawan gatik zuhul ni lawan irada. Wajahnya bila lupa lawan ilmu, dan tiap-tiap barang yang ada ia barang menafikan bagi ilmu, nasyaya ada ia menafikan bagi irada. Bila lawan dengan ilmu, lawan gatik dengan irada. Bila tidak mengetahui, dia tidak kehendak. Itu maknanya. Maka keduanya itu menafikan oleh keduanya bagi irada, dengan wasitah, dengan perantaraan menafikan oleh keduanya bagi ilmu. Tak ada masalah. Dan katanya au bit ta'dil au bit tab'i, artinya atau menjadikan ia dengan ilah tabi'at, dan makna ilah itu bahawa jadi daripada sebab suatu itu oleh suatu yang lain, itu ilah. Jadi suatu daripada suatu yang lain. Jadi ulat daripada buah kayu, jadi gogak daripada air, jadi nyamuk daripada air kotor. Itu jadi suatu daripada suatu yang lain, dengan ketiadaan bahawa ada baginya bagi yang lain iradat dan ikhtiar padanya. Yang lain itu tidak kehendak. Air tidak kehendak menjadikan nyamuk. Buah kayu tidak kehendak menjadikan ulat, tidak kehendak menjadikan ibu-ibu. Cuma ibu tu terjadi daripada dia. Itu bandingnya. Cicing bergerak hasil daripada gerak jari. Jari tidak kehendak nak menggerakkan cicing. Orang yang menggerak jari pun tidak kehendak nak menggerakkan cicing, dia menggerakkan jari dia sahaja. Itu nama illah, banding illah. Dengan tiada terhenti atas wujud syarat dan ternafi mani'. Tak ada syarat, tidak ada tidak ada mani'. Terus turut ada. Dan misal yang demikian itu bagi orang yang berkata dengan dia qabahu ta'ala, bandingnya mengikut orang kata ada alam dengan jalan illah, minta Allah keji akan mereka itu, seperti barang yang sabit pada gerak anak jari serta bergerak cicing. Maka bahawa gerak jari itu daripada mereka itu, di sisi mereka itu illah bagi gerak cicing, dengan makna bahawa gerak jari itu memberi bekas pada gerak cicing akan sebagai memberi bekas illah daripada ma'lul. Maka berkata mereka itu bahawa Allah Ta'ala itu mengadakan gerak jari dan anak jari itu mengadakan gerak cicing, dan menamai oleh mereka itu akan zat Tuhan kita itu illah bagi segala illah. Barang yang tersebut itu Allah tu illah bagi segala illah. Nak ada perkara semua yang lain ni hasil daripada Allah, turut Allah. Allah tak buat. Allah lah yang ada pertama-tama. Sebab Allah ada air. Dengan sebab daripada air itu ada yang lain. Ada makanan. Dengan sebab ada makanan, adalah kenyang. Terus yang lain turut ada, turut ada, turut ada. Itulah dengan jalan illah. Yang sebenarnya maksudnya begini, alam ini ada dengan tersebab terjadi daripada Allah dengan tidak kehendak oleh Allah. Yang pertama-tama adanya ialah Allah. Yang lain ada, yang kedua, yang ketiga dengan sebab ada Allah Ta'ala. Allah tidak buat, terjadi dengan sendiri. Itu ada dengan jalan illah. Sebab tu kata Tuhan itu illah bagi segala illah. Dan makna tabi'at itu bahawa jadi daripada sesuatu itu oleh sesuatu yang lain, dengan tabi'atnya, tabi'at sesuatu, yakni dengan hakikatnya. Tadi rojak domir tu tak betul sikit tu. Makna illah bahawa jadi daripada sesuatu itu oleh sesuatu yang lain. Jadi daripada sesuatu oleh sesuatu yang lain. Jadi daripada gerak jari oleh sesuatu yang lain, gerak cicing. Jadi daripada sesuatu itu iaitu Allah oleh sesuatu yang lain iaitu alam. Daripada ketiadaan ada baginya
baginya bagi suatu iradah dan ikhtiar padanya pada suatu yang lain, yakni pada jadi suatu yang lain atau dhamir dia. Ada makna tabiat, kembali klik sini semula, bahawa jadi daripada suatu itu iaitu Allah, jadi daripada Allah oleh suatu yang lain, oleh alam, dengan tabiatnya iaitu dengan hakikat zat Allah, daripada ketiadaan ada baginya bagi suatu, bagi Allah tu iradah. Allah tak ada iradah dan ikhtiar padanya pada suatu yang lain. Allah tak ada kehendak, serta terhenti atas wujud syaratnya dan ternafi mana. Tapi syarat kena ada syarat, dan syaratnya jangan ada mana, ada yang menegah. Misalnya yang demikian itu daripada orang yang berkata dengan dia dengan tabiat, misal mengikut hak orang kata, kita dah telah dikeji oleh Allah akan mereka itu, yang itu minta Allah keji akan mereka itu, seperti barang yang sabit pada api, maka bahwasanya memberi bekah daripada mereka itu pada memberi bekah, yakni memberi bekah oleh api daripada mereka itu di sisi mereka itu. Api ini di sisi orang yang i'tikad ada sesuatu dengan jalan tabiat. Api itu memberi bekah kena daripada, kena dia terjemah daripada indah. Memberi bekah, yakni memberi bekah oleh api daripada mereka itu di sisi mereka itu, di sisi orang yang berkata dengan dia dengan tabiat. Memberi bekah pada menganguskan, memberi bekah dengan tabiatnya dan hakikatnya, yakni dengan diri zatnya, dengan makna api mengadakan hangus itu dengan sendirinya. Api mengangus dengan diri dia sendiri, tetapi pada ketika wujud syarat, kena ada syarat dia, dan iaitu syaratnya bersentuhnya sentuh api, dan ternapi manik, dan iaitu ternapi maniknya basah, kena ternapi basah, jangan ada basah. Maka farak antara ilat dan tabiat itu bahawa ilat itu tiada terhenti atas wujud syarat dan ternapi manik, dengan bersalahan tabiat terhenti atas wujud syarat dan ternapi manik. Bandingnya seperti api dia menganguh. Itu api menganguhkan suatu dengan tabiatnya, nama dia, dengan diri dia bersifat dengan panas, dan sebelah yang hangus itu tidak basah, terbakar dengan automatik begitulah. Maknanya alam ini ada mengikut Allah. Allah ada, alam ikut ada. Ikut ada ni dengan ikut zat Allah, kerana Allah cukup syarat. Allah bersifat dengan qudrat, iradah, ilmu, haya, samuk, basar, kalam. Sebelah alam ini tidak ada manik nak ikut ada Allah. Lalulah alam ni ada, langit ada, matahari ada, dengan tidak kehendak oleh Allah. Berlaku semua ni dengan jalan tabiat sesuatu. Asalnya Allah, yang lain tu ikutlah. Bila ada dah api menganguh dengan tabiat dia. Bila ada air memuah dahaga dengan tabiat dia. Itu kafir. Itu sebab bagi jadi kufur yang kita belajar tadi. Perbezaan antara tabiat dengan ilatnya, ilat tak syarat. Maka bila ada ilat adalah maklul. Adapun tabiat kena ada syarat dia, iaitu ada syarat dan ternapi mana. Maka jikalau dikata orang di mana wujud syarat dan ternapi mana dengan nisbah bagi memberi bekah Tuhan kita tabaraka wa taala, nisbah dengan Allah mana syaratnya, mana ternapi mana? Maka dijawab dengan bahawa syarat itu maujud pada waqi', dan mana itu dinafi seperti demikian itu pada waqi', pada hak realiti. Kita tak tahu syarat tu macam mana. Pada waqi' ada lah, sebab alam ni ada. Makna mana ada, tak ada ternapi dengan dalil alam ada. Dan jikalau tiada kita lihat atas demikian itu sekalipun, kalau kita tak tahu pun
ada syarat ternapi manik sekalipun. Dan dengan bahawa jawab boleh dua. Satu, jawab dengan kata syarat tu ada, ternapi manik tu ada di sana. Dan dengan bahawa mereka itu tiada berkata mereka itu dengan demikian itu, mereka itu iaitu yang berkata dengan tabiat, tiada berkata, tiada i'tiqad mereka itu dengan demikian itu, dengan syarat ada manik pada ada syarat pada Allah dan ternapi manik, melainkan nisbah bagi yang baru ini jua. Nisbah dengan benda baru saja hak dia kata ada syarat ternapi manik. Nisbah dengan Allah dia tak kata. Maka hanyalah sahaja. Dan hasilnya, kesimpulannya, bahawasanya Allah Ta'ala fa'il dengan iradah. Itu kesimpulan akidah kita. Allah yang membuat dengan kehendak dan ikhtiar, tiada dengan tergagah, dengan terpaksa, dan dikerasi akan dia, seperti barang yang menyeka akan dia oleh orang yang disesatkan Allah Ta'ala akan dia atas pengetahuannya. Tak seperti orang yang sesat dengan ilmu. Orang ada ilmu tapi sesat, tu orang ahli falsafah, orang ahli saintis Islam dia panggil. Ahli sains Islam yang tolak oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali di munculnya ahli sains Islam ramai tapi sesat di dalam akidah. Ahli sains ni dia berasa dia bangga, dia berbangga dengan sebab dia pentas fikiran, cerdik cara mikir dia rasa dia boleh nampak ke semua. Cuba tengok ke orang ahli sains, orang falsafah, dia bercakap perkara-perkara yang kita tak sampai fikir, dia nampak jauh fikiran dia rasa dia bijak. Bila dia rasa dia bijak, dia berbangga. Dia berbangga, dia nampak semua hikmah-hikmah. Sebab apa? Boleh air kita minum dia puas dahaga. Dia boleh baca kat situ. Oleh itu, air ni boleh puas dahaga kerana ada tenaga, ada oksigen kat situ, ada tenaga kat situ. Bila kita minum dia puas dahaga. Cuba kita ambil satu air yang kita asingkan bahan-bahan kekuatan yang ada pada air itu tak puas dahaga. Jadi dia nampak, dia buat kaji dia. Maka dia hubung ikatan berlaku sesuatu dengan tabiat. Ini puas dahaga dengan sebab air. Itu dia. Maka dia orang ada ilmu tapi sesat di atas ilmu. Tu kata orang disesat oleh Allah atas ada pengetahuan. GPS ada tapi cari tempat tak jumpa. Kena tipu di GPS tu. Dan dicap oleh Allah Ta'ala atas pendengarnya. Allah tutup pendengar dia. Dan atas hatinya. Dan telah menjadikan oleh Allah tutup atas matanya. Allah pun mata pun jadi ada penutup. Termaksud tutup ni ada penutup, risyak. Wa ala absarihim risyawah. Kita tengok gini tak nampak, ada risyawah, ada selapu, ada penudung yang menudungkan mata dia. Dia tengok, dia lihat perkara al-haq tak nampak. Wal'iyadzabillah. Ya ini payah cek dengan komputer tak nampak ni. Nak buat cermin mata pun tak boleh. Allah buat risyawah, buat penutup yang kita tak nampak. Haluh penutup Allah. Allah mendindingkan dia daripada al-haq. Dan kata musannaf, wa kadza yastahilu alaihi ta'ala al-jahlu wa ma fi ma'nahu bi ma'lumin ma. Dan yang kesembilan daripada yang mustahil atau Allah Ta'ala jahil, artinya tiada mendapat sesuatu, tiada mendapat akan sesuatu, tiada berbetulan dengan hakikatnya.
Begitu kan? Begitu kah surat tu? Yang ke-9, mustahil atau Allah jahil. Artinya, arti jahil tiada mendapat akan sesuatu, yakni tidak tahu sesuatu pun. Tiada berbetulan dengan hakikatnya. Tiada mendapat berbetulan dengan hakikatnya. Rasanya ada kitab kat sini, ada kitab ada jatuh barangkalinya. Rasanya kita ada jatuh tu, kena tengok niskhah hak asal. Makna jahilnya tiada mendapat akan sesuatu, tidak mengetahui akan sesuatu. Tiada berbetulan dengan hakikatnya, atau mengetahui sesuatu tiada berbetulan dengan hakikat. Dia nak gitu. Tak tahu, nama dia jahil. Atau tahu tapi tak betul dengan hakikat, dia panggil jahil juga. Dia tak tahu langsung. Kata di masjid wilayah di hari Khamis ni ada apa? Tahu ko tak tahu. Tu jahil. Kamar dia seorang tu pula, aku tahu. Tahu apa? Dia buat pameran kitab. Dia kata. Dia tahu juga tak betul dengan hakikat. Tahu ada majlis berdialog, majlis munazarah. Dia kata begitu. Itu tak betul dengan hakikat. Kamu tahu kucing? Tak tahu. Kamu tahu kucing? Tahu. Macam mana? Dia bergading dua, berbelalai. Dia boleh buat tarik kayu. Itu jahil juga. Kedua-dua tu jahil. Yang pertama nama jahil basit, yang kedua nama double jahil. Dia tahu tak betul dengan hakikat tu, kata jahil murakkab dah. Dia tak sedar, kata dia tak tahu, dia tahu semata. Dan barang yang pada maknanya makna jahil. Jahil tiada mendapat, takluk sana, tiada mendapat dengan maklum barang mana maklum ada ia. Mana-mana satu perkara benda yang jenis diketahui. Dia jahil dengan manusia, ke dia jahil dengan satu bintang, ke dia jahil dengan satu titik air ke, sepatutnya dia kena tahulah. Tetapi perkara yang patut ditahu dia tidak tahu, itu nama dia jahil. Artinya, dan demikian lagi mustahil atau Allah Ta'ala itu jahil. Sama ada jahil, sama ada jahil basit, artinya jahil yang tiada bersusung, iaitu tiada mendapat akan sesuatu, tak tahu sekarang buk. Atau jahil murakkab, iaitu yang bersusung dua jahil. Pertama tiada mengetahui akan hakikat sesuatu, dan keduanya tiada mengetahui akan dirinya itu tiada mengetahui. Itu jahil murakkab, seperti yang telah terdulu sebutnya pada awal kitab ini. Dan barang yang pada makna jahil, hak seperti jahil, bukan jahil tapi seperti jahil. Bukan jual tapi seperti jual. Dia ada ma fi makna, tidak makan tetapi seperti makan, makna makan. Ada gitu. Kalau makan ni kita ambil makanan masuk dalam mulut, dia telan masuk, itu dia panggil makan. Barang pada makna makan, iaitu kita masukkan air glukos melalui orak kita darah, jadi kita rasa kenyang. Itu pada makna makan nama dia. Oleh itu makan itu membatalkan puasa. Bila kita masuk air glukos, air untuk mengenyangkan, batal puasa, kerana barang pada makna makan, seperti makan. Puasa, hikmat puasa nak jaga makanan dan minuman. Dia masukkan barang pada makna makan. Batal atau tak batal? Batal puasa. Kalau tak batal,
untung kita. Waktu zuhur masukkan glogos, kenyang, lapar kita. Tak boleh, kerana barang pada makna makan, barang pada makna dia. Saya jual jam saya kepada awak dengan harga 2,000 baht, itu jual. Kalau kata begini, jam saya, saya kasih, saya sayang, tapi ingat saya nak bagi ke awak, saya hadiah kepada awak jam saya, tapi syarat awak bagi cicing awak ke saya. Dia pun okey, aku dah suka pada jam kamu, ambil, aku bagi cicing aku padamu, aku pun baik juga dengan aku hadiah cicing aku padamu, syarat mu bagi jam pada aku. Begitu nama jual pada makna. Itu pada makna jual, fi maknal bai' dia panggil. Heboh bi thawab. Kita heboh dengan nak balas, nak ada gantian. Beri dengan ada gantian, itu nama fi maknal bai', pada makna jual di dalam fiqh. Lepas tu kita kena faham juga fi maknahu tu. Kita nak meletakkan sesuatu pada maknanya. Ini kena ada kemahiran lah. Kalau kita letak tak betul, tak salah hukum kita. Begitu jahil tak tahu, itu lawan ilmu, mustahil di atas Allah. Barang pada makna jahil, seperti jahil juga, itu mustahil di atas Allah, walaupun bukan jahil. Apa dia barang pada makna jahil? Dan barang pada makna jahil seperti zan, dan iaitu zan mendapat ia seorang akan tepi yang rajah, dan syak, dan iaitu mendapat akan tiap-tiap dua tepi itu atas had bersamaan, dan waham, dan iaitu mendapat akan tepi yang marjuh, yakni berat pihak tiada tahu dan ringan pada pihak mengetahui. Dan setengah daripada makna jahil itu keadaan ilmunya itu daruri atau nazari, badihi atau kasbi. Nampaknya sini kita satu perkara yang kena faham, dengan sebab ada berlaku silap faham. Sini silap faham di dalam kalangan guru-guru kita orang Melayu, guru hak biasa-biasa, hak tidak muhaqqiq. Ulama yang tahqiq seperti almarhum pada dan Syekh Tawai Ahmad, Tuai Faridah dan upamanya, itu tak berlaku silap. Orang-orang yang tidak tahqiq dia silap di dalam faham makna waham, makna zan, makna syak. Oleh itu kita ni kalau nak pergi pun rasanya tak boleh langkah dah, kerana perut marah. Dia kata jangan kena isi hak lain dah, aku tak terima dah hak lain, perut kata. Dia suruh beradu dah lah. Kita isi perut pula lepas pada ni. Wallahu a'lam. Kita akan sambung di masa yang ditetap oleh pengurusi. Syukran jazakallahu khairan. Kita ucapkan kepada yang berbahagia Bapak Haji Ghazali atas penyampaian dan penguraian kitab Aqidatul Majlis sebentar itu tadi. Rata-rata dan nanti tuan-tuan, peserta-peserta yang dirahmati sekalian, majlis akan